Benda tu boleh buat tapi bila dia tengok tak malak eh benda ni, dia tinggal. Walaupun benda tu harus. Ani ha, orang yang terpilih, maknanya orang yang paling molek di hamba-hamba Allah yang menerima Al-Quran sebagai cara hidup dia. Ani ha, kita kalau kalau we pilih, nak pilih orang golongan mana, cerak anak-anak orang nak kepada golongan yang tiga ni kita tak say masuk dalam orang zalim kepada diri sendiri. Orang yang sederhana pun kita tak say. Kita naknya orang yang sungguh dalam hal kebajik ke, kebaik ke dan sebagainya. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin Sayyidina wa habibina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'ad Ayat yang ke-31 sampai 35 surah Fatir Allah Ta'ala firman Ayat saya baca dah kemarin eh Panjir ayat ni Kalau dia hubung Kalau dia ulai baca semua Ayat akan pakai masa pula Arti dalam ayat 31 surah fatir dan al-quran yang kami wahyikan kepadamu wahai muhammad ialah yang benar segala-galanya yang tetap mengesahkan kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya sesungguhnya Allah amat mengetahui dengan sedalam-dalamnya akan keadaan sekalian hamba-Nya lagi amat melihat dan memerhatikan ini adalah jinjan daripada Allah Ta'ala bahawa wahyu Al-Quran adalah betul benar dan juga mengesahkan kitab-kitab sebelum ini iaitu kitab Taurah, Zabur dan Injil yang digelewing ataupun dislewing oleh orang-orang zaman dahulu unuh habis kitab-kitab dan isi kandungnya yang ada pada kitab mereka Alhamdulillah Allah yan yan adalah membenarkan segala galau Lepas pada tu Allah cerita ayat dalam ayat tiga, dalam ayat 30 golongan manusia. Golongan manusia ada berbagai-bagai. Ada yang menerima al-Quran dengan sepenuhnya, ada menerima Quran sampingnya. Timur dimokratik, dak gatik. Amalan pun campur di antara hak baik dengan hak tak baik. Kemudian kami jadikan al-Quran itu diwarisi oleh orang-orang yang kami pilih dari kalangan hamba-hamba kami. Yakni apa ni? Oge-oge yang Allah Taala pilih sebagai ahli syurga yang akan menempati syurga sikit lagi iaitu yang kekal abadi tiga golongan ni manusia duduk atas muka dunia yang dipilih oleh Allah dengan uh, apa kelebihan yang Allah bagi kepada mereka iaitu Maka di antara mereka ada yang berlaku zalim kepada diri sendiri dengan tidak mengindahkan ajaran Al-Quran. Ha ni yang panggil orang orang zalim. Wak tak padu dengan Quran. Tak ngaji sedah. Lepas tu tak padu. Wak paling belakang daripada uh, apa Quran. Dan ada tafsir yang katanya wa huwal mufritu fi fi'li ba'dil wajibat al murtakibu li ba'dil muharramat. Iaitu nya orang yang telajak apa orang yang cuai. Cuai ni maknanya pek cuy. Orang yang tak tak padu. Ha perbuatan perbuatan amalan wajib serta ngaduk buat setengah-setengah perkara-perkara haram. Ning maksud zalimun li nafsihi yang keduanya dan di antaranya ada yang bersikap sederhana. Maknanya Bobo molek. Gapo tu? Yaitu nya wa muaddi lil <tell> wajibat at lil muharramat wa qad yatruku ba'dhal mustahabbat wa yaf'alu ba'dhal makruhat. Orang okay, hak pasang buat perkara wajib tinggal perkara haram tapi kadang-kadang duk buat uh, duk tinggal perkara yang sunat dan duk buat perkara-perkara makruh. Uh, itu Tu satu pesan Ada lagi. Dan di antaranya pula ada yang mendahului orang lain dalam berbuat kebajikan dengan izin Allah. Orang neuna selalunya buat kebaikan kebajikan iaitunya wa huwa al fa'ilu lil wajibat wal mustahabbat attariku lil muharramat wal makruhat wa ba'd al mubahat iaitu nya orang yang selalu buat perkara wajib dan perkara sunat tinggal perkara haram makruh dan setengah-setengah perkara -setengah yang harus benda tu boleh buat tapi bila dia tengok tak molek eh benda ni dia tinggal walaupun benda tu harus ani orang yang terpilih maknanya orang yang paling molek di kalangan hamba-hamba Allah yang menerima al-Quran sebagai cara hidup dia ani kita kalau kalau we pilih nak pilih orang golongan mana cerak nak orang nak kepada golongan yang tiga ni kita tak say masuk dalam orang zoling kepada diri sendiri Orang yang sederhana pun kita tak say. Kita naknya orang yang sungguh. Dalam hal kebajik kebaikan kebaik ke, dan sebagainya. Lagi. Yang demikian itu ialah limpah kurnia yang besar dari Allah semata-mata. Yang ayat yang ke-33. Balah saya mereka ialah syurga adenin. Syurga adenin iaitunya Syurga yang akan kekalnya buat selama-lama. Bagi siapa tu? Saya ulas sekali lagi iaitu Iaitunya, orang yang terpilih di kalangan tiga golongan saat ini, iaitunya umat Nabi Muhammad SAW, yang ada dalam nota kaki, iaitunya biter. Biter satu dengan biter dua ni. Saya dah baca biter satu. Ia ni, umat Nabi Muhammad, umat Muhammad SAW dalam pada itu, dari segi amale ada yang banyak berbuat dosa ada yang sederhana dan ada yang mendapat taufik menjadi orang yang taat dengan sepenuhnya alhamdulillah Pak kita pun dok minta sokmo dalam doa kita dalam hidup kita ni dok minta sokmo supaya Allah Taala buka pintu hati kita taufik dan hidayah nak jadi orang jujur, jadi orang baik Nah, dan kita akan menduduki syurga yang kekal abadi di akhirat kelak dengan sebab kita terima Quran. Kita berime dengan rukun-rukun ime dan kita beramal dengan amale yang dicontohi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mereka akan memasukkinya akan masuk di dalam syurga. Mereka dihiaskan di dalamnya dengan gelai-gelai tangi dari emas dan mutiara dan pakaian mereka di situ adalah dari sutera. Alhamdulillah. Ini adalah yang dikatakan sebagai balas bagi orang-orang yang taat kepada Allah. Yaitu apa tu? Dalai, dalam dalam tafsir pun ayat katanya hum ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supah dia terjemuh dalam pimpinan Ar-Rahman Al-Ibawah dengan tafsir supaya eh? yang Allah Ta'ala mewarisi kepada mereka ni saya terjemah lalu yang Allah Ta'ala mewarisi kepada mereka tiap-tiap kitab yang Allah Ta'ala buat turun maknanya kitab Taurah, kitab Zabur, kitab Injil dan Qur'an er. dia mengaji, dia baca, dia sungguh dan dia ambil tapi dalam Qur'an er ni memadai cukup dah kalau lah kita tak pergi baca kitab Taurah, kitab Injil pun tak, tak ada apa sebab apa? Dan Al-Quran ni meliputi semua ajaran yang ada pada zaman-zaman dahulu sampai ke hari kiamat. Takdir kita buat soalan lain, katanya kita orang Islam nak pergi baca kitab lain-lain boleh tak? Boleh, tapi kita kena kerja dulu nah. Kita kena kemah. pengajian Al-Quran, Al-Quran, hadis, ilmu-ilmu yang kita yakin katanya, kita ngaji sekadar ni, kalau kita pergi baca orang lain pun tak sesak. Hak buat dah ada bosanya. Hak kita sendiri, kita duk gonjir lagi. Duk gleh, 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 gleh. Lata-lata nak pergi baca orang orang menyebabkan kadang-kadang setengah-setengah orang orang punuh akidah. Rusuk pegangnya dan amalan cara hidup. Itulah. Sebab tu dalam Islam ni tak ada-ada lah. kita ngaji jadi non-nangsa. Bohi baca surat, baca baca baca, tak ada tak, tak ada lagi. Bahkan sokong pula. Tapi ha ha ugamo ni kena pipi pitan. Jangan siapa kalau kita bagi baca hak ugamo kafir kita berasa jeliro dan berasa katanya Islam ni salah. Takdir katanya berlaku sungguh lagu tu. Kita kena kena wican katanya kalau sekiranya berlaku sungguh orang-orang Islam dia sendiri tu tak rak dah. Imeh amalan Pergi duduk baca Hok kafe, duduk berasa katanya lebih. Masuk kafe. Pak kita nak kata gano. Ha ni punuh lah. Padahal Islam ni lah agama yang paling betul dan yang kena sekali. Kita duduk berasa Hok Hok lain kena. Itulah menyebabkan setengah-setengah orang -setengah boleh jadi dia tak tahu kata ime dia sudah pun rusak dah. Dia jatuh agama dengan main rutu lah, katanya. Dia duduk pergi pasal itu, pasal ini, jatuh agama. Dan sebagainya. Lagi. Orang yang zalim. Ini adalah tafsir kata. Orang yang zalim, فَظَالِمُهُمْ يُغْفَرُ لَهُ Orang yang zalim akan diampun kepadanya. Orang yang sederhana akan dihisap dengan hisap yang mudah dan orang yang dulu buat kebaikan ke kebajikan ke, akan masuk syurga tak ada kena hisap itulah bila kita tengok tiga golongan ni juga Allah Ta'ala sebut di dalam suratul waqi'ah ashabul yamin ashabul shiman lepas tu lagi al-muqarrabun nak golongan golongan kanan orang yang akan menerima buku amalan dia dengan tangan kanan dan dia akan menduduki di syurga ashabus shiman. orang kiri orang yang akan menerima buku amalan dia dengan tangan kiri atau pengalik belakang buat kau malu dia banyak dosa banyak maksiat dan kufur, munafik dan sebagainya dia ada belakang tu tapi orang yang nasib baik dan Allah Ta'ala pilih. Iaitunya Al-Muqarrabun. Orang yang akan duduk dekat dengan Allah di dalam syurga. Masya Allah. Gitulah. Ayat yang ke-34. Sikit dah. Bila kita baca ayat, kita kena ambil benar-benar yang boleh tambah pahamnya kita berkata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda annahu qala dhat yaumin nabi sebut pada satu ketika nabi katanya syafaati li ahli al kabair min ummati syafa'a aku akan kena ataupun akan bolehnya kepada orang-orang yang buat dosa besar di kalangan umat aku. Inilah yang Nabi nak syafaat. Saya nak betul sikit dah. Buah-buah orang Melayu kita duk duk pehe tak kena. Ingat tak masa kita duk kecek dalam kawe-kawe gu kita, dia katanya Nabi ambil kain serban tak tak kelu. Tunggu tak? Ada. Oh Nabi ambil kain serban dia puak tak tak kelu. Sebab apa? Timbal amalan dolah ni berat, berat alik alik jahat. Nabi ambil kain serba, pah, tak. Prup. Kelo pun jadi, sama berat alik betul, alik alik, alik molek. Surga pun. Tu wah wah orang Melayu kecek tu. Kain serba mana? No. Kalau kita tanya. Faham dah? Wah orang Melayu belakang tu. Nabi ambil cicing dia buat tak pah, tak tak kelo. Supa ngaduk timbal wah lima kali. Huk, orang Melayu kita duk faham timbal amalan di akhirat sikit lagi. Dak. Tak ada duk tok barang atas ke elo ni. Tapi Nabi royaknya syafaat dia yang minta dengan Allah, ya Allah, umat-umat aku hak ada amalan dia baik, tapi dalam masa yang sama dia ada duk buat dosa-dosa besar. Mintalah we tolong puak-puak ni. Gitu hak kena. Bukan duk tok kain serba supaya wah wah orang Melayu kita tak tahu dia ya ambil mana tahu. jam mata sutil duk tengah Wah orang Melayu kita tu. Nabi tak ada rakyat mata sutih dekat tengah. Ha. Gitu. Sebab tu hikayat-hikayat. Hikayat ni maknanya reng lau cak boran, mari sapa aku anak cucu masih lagi duk ada. Supanya setengah-setengah orang -setengah Melayu kita dia katanya malam-malam Jumaat ha, tu tok nenek kita yang mari duk tengok anak cucu duk buat gapo weh. baca Yasin, mun doa berdoa doa ke aku. Wah orang Melayu tu. Ha tu, gitulah. Jadi nak Abdullah bin Abbas kaya katanya as-sabiqu bil khairat yadkhulul jannata bighairi hisab. Ni pendapat Abdullah bin Abbas. Nah, ya jinjan dalam ayat ni. Orang yang dulunya buat kebaikan ke, tak kira benar-benar baik apa-apa dialah yang sokong. Dialah duduk dalam hitkan tu benda yang baik. Maka dia akan masuk syurga dengan tidak, apa ni? Ya, uh, bergairi hisap. Tak ada kena hisap dah amalan dia. Pakat teru, lalu dah. Wal muqtasidu yadukhulul jannata birahmatillah. Orang yang sederhana. Sederhana di dalam amalan dia. Maknanya, bukan sikit. Banyak juga. Tapi kalau kira dosa, dosa pun ada. Maka orang ni akan boleh masuk syurga dengan rahmat Allah Taala. Wa zalimu li nafsihi wa ashabul a'raf yadkhuluna al jannata bi syafa'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Orang yang zalim kepada diri dia sendiri dan ashabul a'raf. Ashabul a'raf iaitu orang okay, yang duduk di antara syurga dengan neraka, duduk atas tebing dia panggil. Kalau istilah tempat kita dia panggil duduk atas pagar. Nak pergi ke tu pun tak boleh, nak pergi ke ni pun tak boleh. Itulah dalam Al Quran ni adanya suratul a'raf. Al-a'raf yang Allah Ta'ala cerita hubungi dengan orang apabila dibuat keputusan belakar syurga dan neraka. Tinggal buat dia. Nak pergi ke syurga pun tak boleh lagi. Nak pergi ke syurga bukan dia. Sebab Allah Ta'ala tak hukum. Tapi apabila mereka itu minta dengan Allah. Ya Allah, minta lah kami boleh masuk di dalam syurga. Maka rahmat Allah Ta'ala itulah beri kepada mereka tak apalah mau masuk syurga mu tak ada kena masuk ni aku inilah apabila semua orang boleh masuk dalam syurga siap ayat yang Allah Taala firman di sinilah ayat itunya puji-puji yang orang duduk di dalam syurga ya puji Allah Taala yang saya duk tengok dalam Quran ni ada pak tepak semua ayat-ayat yang orang ahli syurga puji Allah wa qalu anna alhazan inna rabbana laghafurun syakur dan sebagai bersyukur berkatalah mereka ni ayat ni walaupun setengah-setengah orang yang tak ingat ni tak ada ingat tapi dalam syurga sikit lagi semua pensi yang diaukan pakak sebut belakang segala puji tertentu bagi Allah yang telah menghapuskan perasaan duka cita dari kami Alhamdulillah sebab tu orang duduk, duduk dalam syurga noi cai sia cai semua ha hati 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 ha tak molek tu tak ada mi tae khwam suk di cai phum aku tu duduk dalam syurga sebab itulah orang duduk dalam syurga Jijok pintu syurga pak tu. Masya Allah. Perakat kata eng. Eh. Katanya dia sudah pun berjaya. Dia kata kena. Alhamdulillahilladzi adhaban adhaba annal hazan. Inna rabbana lagafurun syakur. Sesungguhnya Tuhan kami amat pengampun. Lagi sentiasa memberikan saya yang sebaik-baiknya bagi orang-orang yang taat kepadanya. Mari ayat yang ke-35 sebagai akhir. Alladhi ahallana daral muqamati min fadlih Ni sebut Ubung daripada ayat saat ni Tuhan yang telah menempatkan kami Di tempat tinggal yang kekal Allah nah, Kita seronok hati Kalau sekiranya boleh Pergi duduk di dalam syurga Saya kira mudah-mudah ni -mudah, bodoh bada lah Belalah duduk di Bucu-bucu Pakai -bucu, sapu kaki lah, lah. Pakai tidur Pakai duduk situ tapi Allah Ta'ala dia tak buat macam tu. Dia wi kepada setiap orang, Masya Allah. Ule acak-acak kali dah. Serenuh-renuh syurga tak ada dah orang yang boleh renuh pada ni. Iaitunya besarnya 10 butir dunia yang duduk sore. Lepas cuba kita gambar katanya, dunia siptau. Kita duduk atas dunia lagi, kita berasa katanya, Mustahil sama sekali kita nak pergi duduk tak atas muka dunia, negeri itu, negeri ini, tempat tu tempat ni Mustahil. Apatah lagi, sebut sebuti syurga, sebesar syurga, sepuluh buti dunia ni. Ya Allah, apa apatah lagi? Orang yang duduk dalam syurga yang penuh tinggi darajat dia. Rasul-rasul, Nabi-Nabi. Nak? Boleh duduk dekat yang dikatakan Al-Muqarrabun saat ni. Orang-orang yang duduk dalam syurga Pakat syukur, nikmat Iaitu apa? Tuhan yang telah menempatkan kami Di tempat tinggal yang kekal Semata-mata dengan limpah kurnianya Kami tidak akan merasa penat lelah di situ Dan kami juga di situ Tidak akan merasa letih lesu Allah Sihat semua ni eh? Nabi royak di dalam beberapa hadis sehat sokmo, muda sokmo, comel sokmo, nikmat-nikmat yang sangat banyak. Kalau kita nak perhati ayat-ayat pasal ayat Quran nah, duk dalam surah Ar-Rahman banyak. Suratul Waqiah banyak. surah-surah lain ni ada keracat kerajaan yang Allah Taala sebut hubungi dengan nikmat-nikmat syurga dan termasuk juga di dalam suratul insan iaitu nya suratul dahr yang Allah Taala sebut Nah, bukan ayat surah-surah tu saja. Saya rakyat katanya, keracat kerajaan itu ada di dalam beberapa surah yang ada di dalam Quran. InsyaAllah, kita pakak duduk di dalam ayat ni belakang. Lepas tu, sebagai tupuk tambah, ada lagi ne? sikit sebanyak. Boleh jadi esok saya baca kepada kita hubungi dengan ayat-ayat ni yang ada di dalam tafsir. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.